Okey, tajuk ni dia panjang sikit dan dia agak apa? Susah sikit. Okey, apa itu jirim? Siapa tahu jirim tu apa? Siapa pernah dengar? Sebelum ni kita sebut jisim, ada kita belajar pasal jisim kan? Ingat tak? Saya ada sebut pasal jisim masa tajuk apa hari tu? Siapa ingat lagi? Siapa ingat lagi? Semua krik-krik-krik-krik ni. Jisim ni, jisim apa? Siapa tahu jisim apa? Google sekarang. Aimi, apa? Bahan yang memenuhi ruang. Bahan yang mempunyai ruang. Okey. Jirim? Apa pula jirim? Tanpa. Apa? Apa dia? Bahan yang mempunyai jisim. Bahan yang mempunyai jisim. Okey. Okey, bagus. Lain. Okay, okay, baiklah. Kita teruskan sahaja. Okay, kita tengok satu-satu. Apa itu jirim? Jirim ialah objek yang mempunyai jisim, memenuhi ruang, boleh dilihat, disentuh atau dirasa. Okay. Mempunyai jisim. Maknanya dia boleh ditimbang. Dia boleh ditimbang. Memenuhi ruang. Okay, memenuhi ruang ni apa? Kalau kita letak buku contoh dia. Okay. Dia ada memenuhi ruang di atas meja. Isi air dalam cawan. Air akan memenuhi ruang dalam cawan tu. Okey, lepas tu buku dengan air tadi boleh sentuh tak? Tak leh. Hai. Buku tak boleh sentuh. Kau masuk buku dalam beg macam mana? Buku mestilah boleh disentuh, betul tak? Okey, air tadi boleh sentuh ke tak? Mestilah boleh. Kalau tak, awak nak angkat air tu, macam mana? Awak masuk tangan dalam air, masih boleh. Mandi macam mana kalau tak boleh disentuh? Okey. Jirim boleh wujud dalam tiga keadaan dalam suhu bilik, iaitu pepejal, cecair air dan gas. Maknanya jirim ni memang boleh tu terbentuk dalam tiga keadaan ni. Tapi ada satu saja unsur yang special yang boleh wujud dalam tiga keadaan pada suhu bilik pada masa yang sama. Jadi kita tengok apa dia. Lin dan ibunya akan ke pasar makanan untuk jualan hujung minggu. Lin melihat bahawa kebanyakan buah-buahan disimpan di dalam kotak kayu. Ibu Lin melihat apel yang segar. Dia berhasrat membuat jus apel untuk tekaknya yang dahaga dan pai apel untuk perutnya yang lapar. Lin berfikir, alangkah baiknya jika dia membeli krim putar untuk pai apel tersebut. Ia akan rasa lebih sedap. Akhirnya, Lin dan ibunya memutuskan untuk membeli beberapa biji apel. Mereka menimbang apel tersebut. Apel itu kemudiannya dibungkus dengan baik di dalam beg plastik. Seperti jirim lain, apel mempunyai jisim dan ia memenuhi ruang. Dalam kes ini, apel mempunyai jisim 1.5 kg dan memenuhi ruang di dalam beg plastik. Sebarang jirim wujud dalam salah satu daripada tiga keadaan. Pepejal, cecair dan gas. Okey, itu yang saya sebut tadilah. Jirim terbagi kepada, boleh berterbentuk daripada tiga benda ni. Okey.
Baik, kita tengok yang pertama. Sifat-sifat jirim. Okey, semua pepejal cecair dan gas, jirim dia mempunyai jisim. Maksudnya kita boleh timbang. Kita boleh ukur dia punya jisim. Okey, jisim ni berat eh kalau dalam kata lain tu. Tapi kita dalam sains kita tak cakap berat. Sebab berat ni sebenarnya dipengaruhi oleh banyak faktor. Okey, so jisim kita panggil. Okey, pepejal dia mempunyai isi padu yang tetap sama dengan cecair. Dia mempunyai isi padu yang tetap. Contoh, kalau kita beli cecair eh. Kalau kita beli air, air mineral dekat kantin tu. Berapa isi padu dia? Ada dua saiz dekat kantin tu, air mineral. Berapa isi padu dia? Kalau botol kecil tu berapa? Kalau botol yang besar sikit tu berapa? Siapa tahu? Siapa tahu? Semua tak tahu. Krik-krik lah. Tak beli air mineral ke? Beli air mineral ke tak? Beli. Ha, berapa isi padu dia? Yang besar sikit. Sekejap. Saya rasa sering dia dekat vending machine. Ha? Kalau yang besar sikit, okey, yang besar sikit tu selalunya dia punya isi padu adalah 500 ml. Kalau yang kecil tu sama ada 220 hingga 250 ml. Kalau botol yang besar tu, itu mungkin 1.25 liter. Beza eh. Okey, unit untuk cecair adalah liter dan mililiter. Okey, kalau pepejal kita selalunya diukur dengan gram. Contoh daging burger. Daging burger dia ada 70 gram, 80 gram. Kalau yang gomit burger tu dia mungkin 100, 120 gram. Dia punya patty tu. Okey. Pepejal dia punya bentuk tetap buku. Bentuk buku lah. Mangkuk. Macam mangkuk lah. Okey. Dia takkan berubah sesuka hati. Cecair dia tidak mempunyai bentuk tetap. Air. Contohnya air kita isi dalam gelas. Air mineral tadi. Dalam bentuk botol air mineral. Tapi bila kita tukar dalam gelas, dia akan isi bentuk ikut bentuk gelas yang dia isi tu. Okay. Sama macam gas. Gas balon. Kalau kita tiup, dia akan ikut shape balon itu tadi. Okay. Pepejal tidak boleh dimampatkan. Maknanya kalau awak tekan-tekan pun dia tak jadi apa. Okay. Sama juga dengan cecair. Tetapi gas boleh dimampatkan. Okay. Contoh macam balon tadi kan kita boleh squeeze dia. Michael, Lin dan Jesse sedang mengambil makan tengah hari yang ringkas di taman selepas sekolah. Lin mengeluarkan sandwich. Michael meminum minuman berkarbonat daripada bekas. Lin berkata, pelajaran hari ini baru bagi saya. Cikgu mengatakan bahawa terdapat tiga keadaan jirim, pepejal, cecair dan gas. Saya terfikir, di manakah kita dapat menemui kesemua tiga keadaan jirim tersebut? Jesse menjawab, jika setiap jirim mempunyai jisim dan memenuhi ruang, apakah yang menjadikan setiap keadaan jirim berbeza? Kedua-dua sandwich dan minuman berkarbonat mempunyai jisim dan memenuhi ruang. Michael mendengar pandangan mereka dengan penuh perhatian. Michael berkata, kesemua tiga keadaan jirim memenuhi ruang dan mempunyai jisim, termasuk gas. Biar saya lakukan satu demonstrasi mudah. Michael menuangkan minuman berkarbonat ke dalam sebuah gelas. Dia kemudian menambahkan beberapa ketul kub ais. Lin berteriak, lihat pada gelembung-gelembung di dalam gelas itu. Gelembung-gelembung itu menolak keluar minuman daripada gelas. Balas Michael, ais dan gelas adalah pepejal. Minuman berkarbonat adalah dalam keadaan cecair. Gelembung di dalam air berkarbonat adalah dalam keadaan gas. Okey. Sambungan. Apa pula dia bagi kat sini?
Okey, air wujud dalam tiga keadaan. Air eh. Air boleh wujud dalam tiga keadaan pada suhu bilik pada masa yang sama. Contoh dia, pepejal, ais. Okey, ais cube, ais apa lagi? Tak kisahlah ais tu bentuk macam mana pun, tapi itu adalah air dalam bentuk pepejal. Cecair, air boleh wujud dalam bentuk cecair macam air yang kita minum tu. Seterusnya gas, wap air. Tapi ini kita tak nampak lah. Tapi kita boleh nampak kesan dia. Contohnya bila kita bernafas, wap air akan terhasil. Okey? Semua ni, air ni boleh berubah dengan tindak balas haba. Sama ada kita panaskan air itu ataupun kita sejukkan air itu tadi. Dia akan berubah kepada tiga keadaan ni. Okey? Ni contoh. Okey. Gas ni tak adalah sebab saya tak jumpa dah gambar wap air yang lebih menarik. Jadi saya gunalah gambar yang macam tu. Okey. Ada apa-apa nak tanya sampai setakat ini? Ada apa-apa nak tanya tak? Cepat, kita nak bergerak ke... Okey, kita tengok dulu tiga keadaan air ni. Michael dan Jesse berada di tempat bersalji dan ianya sangat sejuk. Apabila Jesse bercakap, Michael perasan terdapat wap air yang keluar daripada mulut Jesse. Wap air adalah air dalam keadaan gas. Michael menghulurkan secawan kopi panas kepada Jesse. Kopi mengandungi air dalam keadaan cecair. Apabila air membeku, ia menjadi salji atau ais. Kedua-duanya adalah air dalam bentuk pepejal. Air daripada mata air panas dan air yang kita minum, kedua-duanya adalah cecair. Steam daripada mata air panas, kopi panas dan wap air daripada mulut Jesse adalah air dalam keadaan gas. Adakah anda tahu bahawa air boleh menukar keadaan daripada satu bentuk ke bentuk yang lain? Salji atau ais menerima haba dan menjadi air. Air dalam mata air panas menerima haba dan membentuk steam. Apabila steam daripada mata air panas kehilangan haba, ia kembali semula menjadi air. Apabila air pada mata air panas kehilangan lebih banyak haba, ia membeku dan menjadi ais. Ais menerima haba semasa peleburan dan mengubah keadaannya daripada pepejal kepada cecair. Air juga menerima haba semasa penyejatan atau pendidihan dan mengubah keadaannya daripada cecair kepada gas. Apabila wap air kehilangan haba semasa kondensasi, ia membentuk air. Air juga kehilangan haba semasa pembekuan untuk membentuk ais. Okey, kita pergi ke kuisis kita yang terakhir mana ni. Okey, saya start recording sekejap. Sakitlah tekak. Siapa ada yang kena...